Kami nak pergi Pekan Selasa Raya. Buka rupanya Pekan Selasa walaupun hari raya. Hari raya keempat. Kita tengok kan ramai orang. Roslyn Ghaffari. Duduk. Bulan makan berumpat betul. Tanya makan macam mana? Cacat malam tak? Tu bukan cacat malam tak? Tu cacat malam makan satu. Aisyah kat rumah tak tahu masak. Siap-siap lah. Kondok lah boleh. Gambar RM5 eh. Banyak mahal lah ke? Apa yang modal ya? Dua kilo. Bateri dah habis. Tak tempat. Tak buat extra. Okey, tu cukup lah tu. Tak bawa bateri extra. Dah habis bateri dah. Baru seronok jalan makan lasa. Roslyn Ghaffari.